Hari ini saya nak tunjukkan cara-cara untuk memasak nasi lemak kukus. Di dalam bekas ini saya dah rendamkan beras sebanyak 3 cawan selama 8 jam, iaitu semalaman. Lepas tu kita masukkan irisan bawang merah, halia dan halva. Kita masukkan pula garam, gula dan sedikit ajinomoto jika suka. Kita masukkan daun pandan dan serai. Kemudian kita gunakan santan 1 kotak. Masukkan ke semuanya sekali. Kemudian kita gaulkan ke semuanya sehingga sebati. Kemudian kita sediakan periuk kukus. Dalam periuk kukus itu kita masukkan air. Kemudian apabila air sudah mendidih, kita letakkan bekas yang berisi beras tadi. Kita kukus selama 30 minit. Setelah cukup 30 minit, kita buka tudung. Kita kacau-kacau semula untuk kita masukkan santan cair. Untuk sukatan santan cair tadi, kita cuma masukkan air dalam kotak tadi sebanyak 2 kotak. Kemudian dituang ke dalam beras, ke dalam nasi tadi. Selepas itu kita kacau perlahan-lahan. Kemudian kita tutup semula tudung tadi. Kita masaklah nasi itu semula selama 15 hingga 20 minit. Bila nasi dah masak, kita pindahkan nasi ke dalam periuk detri. Kemudian nasi dah boleh dimakan lah.